Play ball! Save! Oh! Save!
ball. Hurray! Strike out! Hurray! Strike! Strike out! Strike out! Save! Oh! Save! Ball. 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 Strike. Strike. Right. Four.
ball. Strike. Strike. Ball. Strike out. Boy. All right. Boy. Boy. Ball. Save. Save. Oh. Save. Ball. Out. Strike. Out. Right. Oh. Right. Boy. Strike. Strike.
strike out! Ball! Ball right! Ball! Ball. Ball.
塁。到来。ボール。ボール。セイブ。All right.